Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kita jumpa lagi dalam channel Bedah Gusti. Channel yang akan membedah kisah-kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Sebelum bermula, tolonglah like, subscribe dan share supaya setiap kali episod baru Bedah Gusti ke udara, anda akan mendapat pemberitahuan. Baik, pada kali ini kita akan membedah kisah beberapa bintang yang karier mereka terencat momentumnya akibat daripada hit ataupun rasa panas yang mereka lakukan di belakang tabir. Seperti yang kita tahu, Pandai Gusti ini dia tertakluk kepada di samping reaksi daripada penonton, get over orang cakap daripada penonton, kalau sekiranya mereka melakukan sesuatu yang tidak semenggah di belakang tabir, makanya mereka yang di belakang tabir itu juga mampu untuk membunuh karier mereka. Kita saksikan beberapa penggusti yang mengalami nasib akibat hit yang mereka cipta dan lalui ini. Penggusti pertama adalah Big Cass. Big Cass ni memang ada prospek yang baik, fizikal yang besar, boleh mengulangi semula era kegemilangan Diesel, Test dan sebagainya pada satu ketika dulu. Tapi malangnya, selepas beliau berpisah dengan rakannya Enzo Amore, Cass yang dilihat agak terhad ability-nya dalam bergusti pada satu waktu telah terlibat dalam satu konfrontasi bersama dengan Daniel Bryan. Entah di mana silapnya, Cass ini tidak cermat ketika beraksi dalam gelanggang, menyebabkan ramai yang mula rasa tidak senang dengannya dan timbul cakap-cakap sehingga sampai ke telinga Vince McMahon bahawa Cass ini membahayakan lawannya dalam gelanggang. Dan kerana itu, tidak lama kemudian Cass, atas nasihat daripada individu-individu di belakang tabir ini, penggusti-penggusti lain di belakang tabir ini, lepaskan oleh WWE dan terus tidak lagi terlihat sampai hari ini. Malang sekali untuk Big Cass. Tidak terkecuali kepada bekas rakan regunya iaitu Enzo Amore. Saya secara peribadi pun tak berkenan dengan Enzo Amore ini. Dahlah sembang kencang, tapi bila lawan macam Harvey Wippleman pun ada. Jadi Enzo Amore ini juga terkenal dengan sikap yang menjengkelkan di kalangan ahli-ahli gusti lain, sehingga pada satu ketika dalam sebuah sesi jelajah di dalam bas Abang Long WWE pada hari ini, itu Roman Reigns pernah menendang keluar Enzo daripada bas kerana berkelakuan tidak sopan dalam bas tersebut. Dan kerana hit yang dicipta oleh Enzo ini, kerana beliau bukan sekadar sembang kencang dalam promo-promonya dalam gelanggang, tapi juga di belakang tabir dia berlagak kata pernah pergi konsert dengan artis hebat lah, apa semua, beli tiket mahal, cakap sembang lebat dah, orang cakap sembang kari. Akhirnya ramai lah macam, aduh Mamat ni poyo gila. Kerana kepoyoan Enzo Amore ini, beliau diturunkan pangkat daripada menyertai roster utama WWE ke Cruiserweight Division, dan kemudian tidak lama selepas itu dibuang terus daripada WWE. Kerana itu pada satu ketika kita dapat saksikan babak di kemuncak satu episod Raw, ramai-ramai bintang Cruiserweight membelasah Enzo Amore dalam satu segmen, dan ia sekaligus memberikan rasa yang sangat senang kepada saya sendiri, laku seorang yang tidak gemar dengan Enzo Amore ini. Badan muka kau, rasa kan. Selepas mencipta kejayaan di WCW sebagai salah seorang juara heavyweight dunia, Big Papa Pump Scott Steiner muncul buat kali pertama di acara Survivor Series dengan membelasah Matt Hardy pada ketika itu, dan kemunculan Steiner itu begitu mengujakan, begitu disambut baik oleh para peminat, dan selepas itu beliau terlibat dalam beberapa siri konfrontasi dalam perebut kejuaraan heavyweight dunia dengan Triple H di Royal Rumble dan sebagainya. Tapi kalau kita tengok, push tersebut sekejap aja, tak bertahan lama, kerana dikatakan Steiner juga seorang yang sukar untuk bekerjasama dengan individu lain, dan bila mana bekerja dengan Triple H pula tak pandai pula nak main politik. Itulah daripada seorang yang bertaraf main eventer terus ke taraf mid carder, terlibat dengan Stacy Keibler dan sebagainya. Maka sayang sekali kerana Steiner merupakan seorang yang hebat fizikalnya, the genetic freak kan, tapi ada rezeki lama di WWE. Dan menyaksikan selepas itu beliau pergi ke TNA dan beberapa promotion indie untuk meneruskan lagi kariernya. Kita tahu memang Steiner ni mulut memang beza sikit kan, taraf Azwan Ali. Mungkin budaya cakap lepas ini perlu kita fikir-fikirkan, kerana ia boleh secara sedar ataupun tidak akan menyinggung perasaan individu lain. Seorang bintang muda yang juga aktif dalam division Cruiserweight baru-baru ini iaitu Lio Rush. Pada satu ketika, Rush ini diberi kepercayaan untuk menjadi jurucakap kepada Bobby Lashley dengan sorakannya yang menjengkelkan di tepi gelanggang itu, Lashley,
Lashley dan diulang 400 juta kali. Kerjanya terhenti seketika kerana masalah backstage hit ini. Dikatakan Lio Rush ini gemar membawa orang rumahnya sekali dalam setiap sesi jelajah. Duduk di hotel yang sama, makan sama dan sebagainya. Maka ia secara tidak langsung mendatangkan rasa tidak puas hati di kalangan bintang-bintang lain. Rush juga pernah membuat permintaan-permintaan yang tidak masuk akal, ingin mendapat layanan VIP dan sebagainya, dan kerana itulah menyebabkan beliau dihantar semula ke NXT dan dilepaskan oleh WWE tidak lama selepas itu. Sayang sekali, beliau mempunyai ability dan juga keupayaan bertanding dalam gelanggang yang hebat, tapi kerana perangai dan attitude yang tidak semenggah menyebabkan bye-bye lah. Carilah kerja ke tempat lain. Bawalah rumah dan keluarga tercinta itu mana sahaja, tapi bukan di WWE. Pada tahun 2004, satu rancangan reality iaitu Tough Enough telah pun dilancarkan dan menyaksikan Daniel Puder menjadi pemenang bagi musim tersebut. Kemenangan itu membawa Puder untuk mengelevate nama SmackDown kerana beliau menyertai SmackDown. Tapi malangnya Puder ini kerana mempunyai latar belakang MMA yang hebat, maka beliau agak berlagak dengan bintang-bintang WWE yang lain pada waktu itu dan menyebabkan sifat sombong dan belagaknya itu di acara Royal Rumble 2005. Ramai-ramai pergi belasah si Puder ni bagi betul-betul punya temukan yang padu, menyebabkan beliau tidak menerima sebarang push lonjakan daripada pihak WWE walaupun mempunyai ability yang hebat, tetapi kerana perangainya suka cakap besar membuatkan pihak WWE tidak teragak-agak untuk melepaskannya. Kalau tidak, mungkin kita dapat saksikan Daniel Puder menjadi salah seorang bintang MMA yang berjaya seperti mana Ken Shamrock, Brock Lesnar dan sebagainya. Ia tidak terjadi, jadilah Puder antara mereka yang gagal di WWE. Salah satu bintang yang merupakan pilot project kepada Triple H adalah The Original Sin Cara yang dibawa oleh Gusti Sensasi Mexico iaitu Mystico. Pada waktu itu Sin Cara dengan hype dan promo-promo menyaksikan beliau adalah seorang yang hebat, kerana di Mexico namanya adalah begitu popular sehingga ada komik tentang Sin Cara ini, tentang Mystico ini. Jadi dengan star power yang ada padanya, WWE membawa masuk Sin Cara. Malangnya corak bergusti Sin Cara itu tidak diadaptasikan dengan baik di WWE, menyebabkan berlakulah banyak kesilapan, botch dan sebagainya sepanjang kerjanya di WWE. Ianya mendapat teguran daripada pihak atasan. Malangnya Mystico ini, Sin Cara ini enggan menerima pendapat tersebut dan kerana itu terus berlaku botch demi botch sampaikan WWE dah hilang keyakinan kepadanya, dan pada satu masa Sin Cara pun dilepaskan dan watak Sin Cara itu dibawa oleh Hunico kemudiannya. Datang tempat orang kenalah buat cara macam tempat orang kan, masuk kandang kambing mengembek, takkanlah kita masuk kandang kambing kita mengaum. Memang tak jadilah, pun dah tahu silap tapi tak nak akui kesilapan dan memperbetulkan kesilapan tersebut, maka bye-bye lah kan, baliklah ke Mexico. Ketika mana The Miz memenangi kejuaraan WWE pada tahun 2010-2011, beliau telah digandingkan dengan Alex Riley, seorang bintang muda yang dilihat mempunyai potensi besar untuk menjadi seorang top star satu hari nanti. Malangnya Riley ini kerap melakukan kesilapan macam kes Sin Cara tadi juga, sehingga mendatangkan rasa tak puas hati kepada bintang utama pada waktu itu iaitu John Cena. Ketika mana acara Royal Rumble 2011 pun berlaku kesilapan, sepatutnya beliau tak keluar tapi beliau terkeluar awal. Jadi banyak perancangan yang telah direncanakan tidak dapat diikuti dengan baik oleh Riley, menyebabkan pada satu ketika bintang utama dah tak suka kau, katanya memang tak boleh pergi lah. Dan pada akhirnya Riley diletakkan di meja pengulas dan dilepaskan oleh WWE. Tidak lama kemudian juga salah seorang prospek yang tidak ke mana-mana akibat backstage hit ini adalah Mr. Kennedy. Beliau mempunyai satu package yang sempurna untuk menjadi top star pada waktu itu. Mic skillnya power, kebolehan dan kemahirannya dalam gelanggang juga hebat. Pernah mengalahkan Rey Mysterio, Booker T, Undertaker di waktu mula-mula debutnya di WWE, sehingga kan beliau memenangi Money in the Bank WrestleMania 23 pada tahun 2007. Tapi malangnya ia tidak dapat membantu untuk menaikkan nama Kennedy kerana beliau terlibat dalam kecederaan tidak lama selepas memenangi bag Money in the Bank itu dan terpaksa menyerahkannya kepada Edge. Malah beberapa bintang utama pada waktu itu seperti Randy Orton dan John Cena telah berbisik di telinga Vince mengatakan Kennedy ini bukan seorang safe worker, sangat careless dan cuai dalam gelanggang, sehingga menyebabkan kata-kata itu dipercayai oleh Vince McMahon dan melepaskan prospek anaknya itu daripada WWE. Nama pun Mr. Kennedy kan, Vincent Kennedy McMahon. Jadi tak mustahil lah kalau nak dijadikan Kennedy ini sebagai intan terpilih Vince McMahon. Tapi tidak terjadi. Kennedy
Kennedy dilepaskan, dan dari situlah kita dapat saksikan Kennedy berpindah ke TNA Wrestling dan menjadi Mr. Anderson. Dan kalau kita tengok dalam beberapa promonya di TNA, Kennedy menyelar sikap Orton, Cena dan beberapa bintang WWE yang menikam ni dari belakang. Kalau tak puas hati cakap ada depan-depan kan, apa pasal nak cakap teruskan bos, benda boleh bincang. Apabila WCW dibeli oleh WWE pada Mac 2001 itu, salah seorang bintang yang berpotensi besar untuk dinaikkan adalah Buff Bagwell. Dia ada satu reputasi yang hebat sepanjang beraksi di WCW. Tapi malangnya ketika mana runnya di WWE pada waktu itu tidak berapa menampakkan kejayaan kerana beliau macam tak boleh nak menghadam corak bergusti di WWE. Malah bukan itu saja, beliau juga ada banyak buat masalah dengan beberapa bintang di Shane Ham. Lepas tu boleh pula gunakan maknya telefon WWE, anak saya sakit lah, tak ada kerja lah. Berapa kali kan. Jadi dia kata kalau macam ini nampak gayanya memang tak boleh nak bagi komitmen lah. Sebelum acara WWE Invasion diadakan pada bulan Julai 2001, patutnya Buff Bagwell adalah salah seorang role utama dalam konfrontasi tersebut. Oleh kerana sikap Bagwell yang perasaan diva ini menyebabkan WWE melepaskan beliau tidak lama lepas itu. Seorang lagi bintang yang menjadi mangsa backstage hit ini adalah has been face of people who don't want to be cool. Itu Carlito. Carlito mempunyai prospek yang hebat, ada sejarah legasi daripada keluarga Colon, sebuah keluarga yang mendominasi industri gusti di Puerto Rico, pernah memenangi kejuaraan Amerika Syarikat di WWE, berkonfrontasi dengan John Cena. Tapi kita pelik kenapa tiba-tiba Carlito ni terus down kan, padahal beliau mempunyai bakat, pandai dalam mic skill dan sebagainya. Rupanya Carlito mempunyai masalah dengan orang besar di WWE pada waktu itu, antaranya seperti Triple H, Ric Flair dan beberapa lagi individu lain. Triple H dan Ric Flair ni antara mereka yang begitu kuat pengaruh politik mereka di belakang tabir. Jadi once anda buat masalah dengan mereka, maka anda akan secara tidak langsung memberikan masalah kepada diri sendiri. Dan bukan saja kerana itu, Carlito juga pernah terlibat dalam beberapa kes melanggar wellness policy, mengambil bahan-bahan terlarang dalam badannya yang menyebabkan WWE memutuskan untuk memasukkan Carlito dalam program pemulihan ataupun rehab mereka. Tapi Carlito enggan, dan kerana itulah Carlito dilepaskan daripada WWE dan tidak lagi muncul sehingga ke hari ini. Hanya sepupunya saja Primo dan Epico yang kelihatan masih setia dengan WWE, walaupun pada satu ketika mereka juga telah pun dilepaskan. Sayang sekali kan, kalau tidak seronok tengok Carlito meludah apple ke muka orang-orang yang tidak disukainya. Jadi itu saja antara cerita-cerita tentang backstage hit yang telah merencatkan perjalanan karier seorang pengusti, menunjukkan bahawa jika anda tidak berbuat baik dengan orang, maka orang pun tidak akan berbuat baik pada anda. Kita baik, insyaAllah ramai yang akan sayang. Jadi terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi pada edisi akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.